Masuk-masuk terus kembang lah. Masuk terus kembang lah. Terus nampak lagi besar. Itu lain beza dekat luar dengan dalam tepung biasa dengan tepung. Memang beza dia. Tu saya cakap, you datang, you tengok sendiri. Sebab saya cakap pun tak guna ni. Tu air datang tu, kalau tidak ingat nak suruh you post je barang air nak kan. Ah, nanti you tak tu. Saya fikir-fikir air datang boleh tengok sendiri. Mana? Mayo. Hai, hai, yang tu, hai, wala, yang tu. Datang boleh tengok sendiri, ha, baru sendiri faham. Baru lagi you dah ada confident. Ya. Ha. Ini air jadi ejen tepung kemudian dengan kata ejen mesin. Ah, yelah. Memang sekarang kita tepung je. Kalau orang datang sebab mesin sekali je beli. Sekali orang beli. Tapi tepung tu susah nak cari. Kalau you ambil dekat luar, dia memang kebanyakan lah. 100% lah dia lembut. Tepung rangup tu. Tepung rangup tu pun tak rangup. Yang goreng tu cendawan tu kan. Oh, okey. Pisang apa, sekejap je, tak sampai 10 minit dah. Nah, ni tengok yang tu, lagi di sana. Ini lah kalau tepung itu macam berapa lama boleh tahan? Tepung ke yang mana? Tepung lah, tepung yang siap hancur ni. Macam kita pasal malam, kita ada 3 jam.